Okey, white tape, balut, ikut arah yang kita nak kunci ya. Kalau kunci ke sini, kuncinya ikut rajaman. Nah, sini pun white tape pusing juga. Dia mesti sama dengan arah nak kunci. Tak macam ni. Pasal pusing. Ha, senang. Arah dia macam ni. Ha, macam ni. Ha, kalau terbalik susah sikit. Kalau terbalik pusing macam ni, ha, dia leceh sikit. Kalau arah macam ni leceh. Yang patutnya terbalik kan. Ha, terbalik macam tu. So, ha, macam tu. White tape arah macam ni. Ha, macam ni. Ha, baru senang. Baru senang nak pusing. Macam tu kan. Ha, tak. Ha, pusing. Baru senang. Baru kejap pusing. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Macam ni ya. Dudukkan ya. Sembilan. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okey, belakang belakang. Belakang belakang. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Okey, cuba handle. Masuk kembung tu. Okey. Okey, macam tu. Bukong. Make sure kat belakang ni tebal lah. Depan ni nipis sikit. Depan ni nipis, belakang tebal lah. Okay, lepas tu pasang lah.